اللهم ارحمنا بالقرآن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Alhamdulillah, bertemu kita pada kali yang pertama selepas PKPB yang bermula pada sebulan lepas, dan insya Allah mudah-mudahan kita azam untuk dapat teruskan kita punya pengajian walau dalam keadaan bagaimanapun. Mudah-mudahan Allah akan memberikan pertolongan kepada kita. Allah berfirman dalam ayat, siapa yang menolak agama Allah, Allah akan tolong dia. Ya, Allah akan memberikan kekuatan kepadanya dalam surah Muhammad, ya. In tansurullah yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Ya, siapa yang Allah menolong Allah agama Allah, Allah akan tolong dia dan akan kukuhkan pendiriannya insyaallah. Amin. Kepada baginda Rasulullah, mari kita perbanyakkan selawat dan salam dengan selawat Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah, malam ini kita punya tilawah ialah Al-Quran ke surat 181, surah Al-Anfal, ayat 34, betul ya? Awal ayat, وَمَا لَهُمْ أَلَّا يُعَذِّبُهُمُ اللَّهُ وَمَا لَهُمْ أَلَّا يُعَذِّبَهُمُ اللَّهُ. Sedia semua? Betul. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Terus? Boleh terus? Ada? Kami baca, kami akan follow Ustaz. Ya? Boleh. Kami akan follow Ustaz. Saya tak dengar. Boleh? Ya kan? Okey, dah. Tapi saya tak dengar. Yalah sebab kami mute sebab kalau kami baca Okey. ramai-ramai nanti Betul. dengar. Makna saya baca seorang, lepas tu ikut, begitu. Saya baca, saya bagi masa. Betul tak? Macam mana? Betul. Okey. Betul. Nanti soalan kemudian lah selepas Ya. itu surat. Baik ya. Kita mulai ya. Baik, kita mulai ya. وَمَا لَهُمْ أَلَّا يُعَذِّبَهُمُ اللَّهُ وَهُمْ يَصُدُّونَ عَنِ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ. وهم يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا أولياءه إن أولياؤه إلا المتقون ولكن أكثرهم لا يعلمون. وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصدية فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله
فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا إلى جهنم يحشرون ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا فيجعله في جهنم أولئك هم الخاسرون قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين. Panjangnya kita ulang separuh lagi. Kita separuh dia. قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير وإن تولوا فاعلموا أن الله مولاكم نعم المولى ونعم النصير. Kita padakan pada semuka suratnya. Saya bagi sedikit beberapa bacaan yang perlu kita lihat tajwidnya, ya. Atau langsung soalan dulu, cuman bacaan, soal bacaan. Kalau ada bacaan, baca soal tajwid. Sebelum kita masuk kepada kitab tajwid kita. Kita bagi ruang kepada Encik Salim dan semua. Kalau ada soalan, bacaan. Sila. Ada soalan? Ada soalan ke? Yang lain-lain? Puan Ila, Puan Iza, Puan Syarifah, ada soalan ke? Sila. Kita bagi ruang. Bab bacaan atau bab ilmu tajwid yang ada pada bacaan ayat-ayat yang kita baca, sama ada kita uraikan hukum tajwidnya atau cara bacanya. Cara baca maknanya betul tajwid amaliyah, ya. Kalau nak tahu hukumnya apa itu tajwid ilmiah. Jadi kita dapat dua-dua insyaallah. Ada soalan? Kita bagi ruang. Baik, kalau tak ada soalan, ya, saya terangkan beberapa ayat yang perlu kita perhatikan di sini dalam bacaan kita supaya dapat bacaan yang lebih baik. Ya. Tadi kita ada baca muka suratnya 1, 2, 3, 4, 5. Line kelima itu baris kelima daripada bawah. Sorry. 7 ya. Atau di atas. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Muka ke? Muka. 1, 2, 3, 4,
5, 6, 7, muka ke 8, 9. Baris 9, ayat 37. Tadi kita berhenti, ada bacaan apa? Ba'dahu ala ba'din. Betul ya? Ba'dahu ala ba'din. Betul? Kita berhenti pada ba'din. Untuk makluman kita, sebagian kita sini ada baca ba' tapi dot tak sebut. Memang dot ni kalau mati, dia suaranya tak keluar. Macam qalqalah lah, ya. Ahad keluar, ya. Tapi kalau dot ni dia tak keluar sebab angin tertahan di mulut. Walau bagaimanapun ada sifat utama dia, panggil namanya istitalah, yaitu di mana angin itu keluar dari awal pangkal ke hujung lidah, pangkal lidah ke hujung. Maksudnya angin berjalan di situ aja. Kerana dia tak keluar maka tidaklah nampak atau tidak dengar dengan jelas, tetapi dia ada. Dan itulah yang membezakan dia dengan huruf dal yang tidak ada qalqalah. Kalau kita baca dal tidak qalqalah, samalah ahad, ba', samalah. Ad, ya, fil ard, ahad, sama tu, lebih kurang sama, ya. Apabila dal tidak dikolkolahkan, apabila dot tidak diistitolahkan, maka suara mereka hampir sama atau lebih kurang sama. Beza dal dengan dot, kalau mati dal ada qalqalah. Qul huwallahu ahad, ada qalqalah, ya. Kalau dot ada istitolah. Tapi kalau kita samakan dia, buang istitolah pada dot, sifat istitolah itu, buang sifat qalqalah pada dal, sama. Ahad fil ard, ahad fil ard, sama. Sama tak? Sama, ya. Jadi membezakan antara dal mati dengan dot mati ada apa? Dal ada qalqalah dan dot ada istitolah. Ahad qalqalah. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, qalqalah. Kalau dot fil ard, ada angin yang berjalan tapi itu yang membezakan dia. Sehingga dalam bab ini kalau kita lihat ba'din ada dua huruf yang mati. Pertama ain mati atau sukun sebab sukun asli, memang dibubuh sukun. Dot ini kita kena sukunkan. Kita yang matikan dalam suara asal dia hidup. Sukun ini apa namanya? Sukun aridah, sukun yang didatangkan di mulut. Di mata dia tak sukun, dia tanwin kasrah, ba'din. Nah, sehingga ain sukunnya dipanggil sukun asliyah. Dot dipanggil sukun apa? Aradiyah atau aridah. Ya, aridah. Sukun yang mendatang. Dan kedua-dua huruf ini akan kita baca mengikut apa? Mengikut sifat asalnya, ya. Ba', ain, ba', sini, ya. Ba', sini. Apa tu? Tengah halkum. Dot ada qalqalah, ya, ada angin yang berjalan berhenti di hujung lidah sebelah kanan. Kalau pakai guna geraham kanan. Kalau kiri, ba', ada sesetengahnya guna depan. Ba', ada setengahnya gitu. Pakai depan, ya. Jadi kita bacanya apa nih? Wa yaj'alal khabitha ba'dahu 'ala ba'. Habiskan ain tu. Ba'. Nah, dotnya ambil selepas ain tu. Kalau tak nanti kalau sekali dia akan jadi qalqalah. Ba'd, jadi ba'd, ba'. Ya, lebih kurang begitu. Wallahu ta'ala alam. Itulah cara mematikan huruf dot pada kalimat ba'din. Pada kalimat ba'din, ya. Wallahu ta'ala alam. Sampai sini insyaAllah kita coba lihat kitab kita. Saya buka kitab baru nih, ya. Kitab yang baru yaitu Tajwid Al-Quran, Qiraat Asim, Qiraat Hafaz, yang baru, yang edisi terkini, 5/1, ya. Yang edisi terkini, ya, yang ini 5/1 nih, ya. Kita coba lihat pada muka berapa tentang apa? Adab-adab membaca Al-Quran, adab-adab membaca dan mendengar bacaan Al-Quran. Hadirin yang berbahagia, adab ini sangat penting dalam agama, dalam Islam, ya, dalam kehidupan insan. Jadi adab ini menunjukkan pertama orang ini berilmu.
Apabila dia beradab, maknanya dia berilmu. Karena adab ini adalah ketinggian ilmu. Hasilnya ilmu itu ada pada adab. Ya, yang kedua, orang yang beradab dalam amalannya, kehidupannya, maka dikatakan amal itu akan barokah. Adab akan mendatangkan barokah. Dalam majlis ilmu, adab itu yang membuat dia barakah. Keberkatan ilmu ada pada barakah. Itulah kata Imam Syafi'i, aku tak berani untuk buka helaian kitab. Ya, gurunya Imam Malik apabila dipandang oleh imam itu. Takut dia. Dia dekat pelan-pelan sampai tak dengar tuan guru. Pelan-pelan dia buka pelan-pelan. Kenapa? Karena adab tadi. Tak berani. Ya, kalau ada pandang tu nak buka pandang, macam marah ke? Macam mana ni? Salah ke saya ni? Gitu. Ketinggian adab seorang pelajar kepada gurunya. Ya. Jadi adab itu untuk mencapai ketinggian ilmu. Adab adalah hasil ilmu. Adab akan mendatangkan barokah. Barokah atau keberkatan dalam amalan yang kita beradab padanya. Di sini disebutkan adab-adab membaca dan mendengar bacaan Al-Quran. Ya. Terbacakan terdapat beberapa adab-adab yang perlu dijaga semasa membaca atau mendengar bacaan Al-Quran. Antaranya seperti berikut. Pertama, ikhlaskan niat kerana Allah Ta'ala bagi menghindarkan perasaan riak, menunjuk-nunjuk atau sum'ah, bermegah-megah. Ya. Sum'ah ni kata sami', suka didengar orang, supaya orang mendengar dan berkomen, hebatnya, itu namanya sum'ah. Ya. Kalau riak, suka orang komen karena orang nampak. Jadi mempernampakkan, menunjukkan amalannya supaya orang komen, bagusnya. Lebih kurang begitulah. Ya. Jadi niat kena ikhlas. Artinya untuk mencapai kena ada niat. Dan adab yang pertama ini hukumnya wajib. Hukumnya wajib. Jadi adab nanti ada hukumnya wajib, ada hukumnya sunnah, ada hukumnya harus. Harus. Ya. Jadi adab ini dia ikut keadaan. Kalau niat itu wajib. Kenapa? Karena niat itulah yang membezakan amalan itu sebagai ibadah atau adat atau amal biasa. Ya. Apabila satu amalan dikatakan menjadi ibadah, apabila apa? Ada niat. Niat itu yang menunjukkan dia jatuh pada ibadah. Tetapi kalau dia amal cantik, bagus, tidak ada niat karena Allah, maka dia tidak menjadi ibadah. Bantu orang susah, bantu saja. Kenapa sian dia? Tidak menjadi ibadah. Itu ibadah. Karena bantu, dia niat. Ya Allah, saya bantu Allah karena engkau beri aku peluang bantu. Karena aku nak tolong dia. Kenapa? Karena Allah suruh untuk menolong orang susah. Ya. Wa ta'awanu al-birri wat taqwa. Ya. Saling tolong-menolong kamu dalam kebaikan dan takwa. Itu dasar kita. Tolong dia kenapa? Karena Allah suruh tolong. Maka jadi niat, jadi apa? Jadi ibadah. Itu beza dia. Jadi mengikhlaskan niat karena Allah ya, dalam baca Quran ini adalah apa dia? Adab yang paling tinggi dan hukumnya wajib. Dan dasarnya atau dalilnya Allah berfirman dalam surah Az-Zumar ayat 11, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul inni umirtu an a'budallaha mukhlishan lahuddin. Katakanlah wahai Muhammad, inni umirtu, semuanya aku ini diperintahkan an a'budallah, supaya menyembah Allah mukhlisan, mengikhlaskan hati, diri dalam beragama. Dalam melaksanakannya karena agama. Jadi niat karena apa? Karena Allah. Niat ini apa nih? Yang membezakan antara amal itu menjadi ibadah atau menjadi adat kebiasaan. Nah, itu niat. Ya. Satu. Ini niat yang paling tinggi dalam adab berbaca Quran. Yang kedua, yaitu menghadirkan hati dan akal, pikiran, supaya bertambah tadabbur, memperhatikan dan memikirkan dalam bacaan kita. Jadi yang kedua ialah apa tuh? Lebih kurang kita kata khusyuk lah namanya, khusyuk. Ya. Khusyuk ini kita kata lebih kurang apa tuh? Mengosongkan diri, hati ya, daripada yang lain, kecuali apa dia? Menghadirkan apa? Bacaan itu dalam jiwa kita karena Allah. Jadi kita kosongkan yang lain-lain, pikiran yang lain, otak untuk tumpu kepada amal yang kita buat. Ya. Jadi ini apa nih? Adab yang kedua. Allah berfirman dalam ayat surah 29 surah Sad, ayat 29 surah Sad,
A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru ayatih wa liyatadzakkara ulul albab. Kitab ini, Quran ini, anzalnahu, kami turunkannya ilaika kepadamu ya Muhammad, mubarakun, penuh dengan keberkatan, mubarak. Ya. Artinya dia kitab yang barakah. Bila tuh, bagaimana mendapatkan keberkatannya? Lihat baru ke ayatih. Kita kena baca dulu. Kita kena baca dulu. Setakat kita pegang-pegang, tengok-tengok, belum dapat keberkatan tuh. Pahala pegang itu adalah, pahala baca itu adalah, mushaf tuh, pahala itu adalah. Tapi untuk sampai keberkatannya belum. Kena baca. Karena baca yang banyak itu bukti iman kita. Bacaan yang banyak itu, Allah sebut dalam ayat begitu. Ya. Orang yang dikatakan banyak Al-Quran itu, orang itu yang dikatakan beriman kepada Allah. Padahal Al-Quran. Jadi, nak tengok sejauh mana iman kita dengan Al-Quran, sejauh banyak mana kita baca. Dan di akhirat nanti pun itu juga berlaku. Ketika masuk surga, Allah suruh iqra' kitab. Iqra', baca Quran. Sebagaimana kau baca dunia dulu. Kita baca, satu peringkat naik. Derajat kita. Peringkat lagi, naik kita punya derajat kita. Suruh kita pada level yang paling bawah, naik ke atas. Baca, naik ke atas. Baca, naik ke atas. Sampai habis baca tu, Allah kata di sinilah surga kamu. Kenapa? Habis dah, surga situ. Jadi, bacaan Quran yang banyak ini menentukan apa? Dua. Pertama, menentukan kekuatan iman kita kepada Al-Quran. Ya, sebab Allah kata begitu dalam ayat. Ya, yatluna kitab Allah. Yatluna kitab Allah. Membaca kitab Allah, kemudian dalam surah Al-Baqarah, haqqa tilawati, mereka baca dengan meletakkan hak-hak bacaan, ya, kemudian Allah kata itulah tanda orang beriman. Nanti kita lihat dalam surah Al-Baqarah, ya. Al-Baqarah nanti. Saya cari sikit dulu supaya jangan salah nanti. Dalam surah Al-Baqarah, tuan-tuan coba cek, ya. Al-Baqarah. Kita lihat surah Al-Baqarah. Saya pastikan ayatnya supaya jangan salah. Ayat selepas ayat apa ni? Walan tardu ankal yahud wal nasara hatta tattabi'u tahum. Ya. Coba tengok kalimat tu. Walan tardu ankal yahud wal nasara. Selepas tu ada ayat tu. Saya minta maaf terlupa ayat tu. Sebentar ya, kita tengok sebentar. Ayat berapa? Ayat 121. Saya ulang, ayat 121 surah Al-Baqarah. Allah kata apa? Alladzina atainahumul kitab. Dan orang-orang yang Allah beri kitab. Siapa itu? Nasrani ada Injil. Ya. Dia ada Zabur. Ya. Kemudian ada apa? Orang Islam ada Al-Quran. Semua kitab ini. Ya. Kitab apa? Al-Kitab namanya. Allah kata alladzina atainahumul kitab. Orang-orang yang membaca kitab mereka. Yatlunahu haqqa tilawatih. Yang mereka membacanya terus baca, terus tilawah, terus haqqa tilawatih, dengan bacaan yang hak. Apa hak? Bacaan yang meletakkan hak huruf, hukum tajwid yang betul. Ya. Allah kata ulaika yu'minuna bih. Mereka itulah orang yang beriman kepada kitab itu. Ya. Jadi orang yang banyak baca Quran dengan meletakkan hukum hakam tajwid yang betul, mereka itulah yang beriman dengan Quran. Allah kata wa yakfur bihi, siapa yang ingkar dalam bacaan itu. Maksudnya, yang tak nak baca, yang kurang mau baca, atau yang menolak bacaannya. Allah kata, fa'ulaika humul khasirun. Maka bagi mereka itu, apa dia? Orang-orang yang rugi. Maka mereka orang rugi. Jadi banyak baca Quran itu untuk apa? Untuk bukti iman kita. Yang kedua, untuk menaikkan taraf surga kita. Level kita surga. Level mana surga kita? Mana banyak mana bacaan kita. Nah, itu pentingnya membaca Al-Quran. Seolah-olahnya orang-orang yang ahli tilawah, yang ahli membaca Quran, yang mencintai Quran, seolah-olahnya macam dah lebih dekat sangat dengan Quran, dah confirm dah Quran surga dengan dia, dah dekat sangat dengan surga itu. Ya. Kenapa? Karena nanti di hari itu Allah kata baca Quran, surga itu naik peringkat. Bab surga ini apa nih? Bab Quran ini tak lagi soal bab neraka, bab surga terus. Tentu dengan menjaga amalan-amalan yang wajib yang lain. Ya.
menjaga rukun Islam yang lain. Wallahu ta'ala alam. Yang ketiga, yang terakhir kita lihat ini, membaca isti'adah. Ya. Apa itu? Kalimat a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya. Atau apa? Ta'awudz. Namanya ta'awudz. Ta'awudz. Pakai zal. Ya. Bacanya apa tuh? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ada bacaan yang lain lagi. Ya. Tapi yang masyhur yang ini. Yang masyhur lah. Sedikit a hamzah a ain sini a'u ya. Zal tu ujung lidah diapitkan dua di atas naik atas zu ya. A'udzu senyum sikit baru muncul a'udzu. Kalau baca a'udzu dia apa dia zu jadi zu ya, lembut. A'udzu senyum dulu sebab dia huruf nipis. Billahi, billah nipis. Ba nipis, lam pun dibaca nipis. Lam lafzul jalalah, Allah punya lam tu, lafaz Allah tu dibaca nipis apabila huruf sebelumnya baris bawah atau ba. Billahi, lam dua harkat, ya. La billahi dua harkat. Apa hukum dia? Syibhu mad asli. Menyerupai mad asli, ya. Billahi hasimpul. Billahi minasyaiton nasya. Apa itu? Tafashi. Tafashi ni kita punya muncung ni separuh-separuh. Separuh muncung, separuh lebar. Minash ya. Tapi minash boleh juga ya. Nasyaiton angkat sikit. Apa tu? Isti'la. Syaiton nirrajim. Itu betul ta'awudz. Membaca ta'awudz sebelum baca Quran ini diperintahkan oleh Al-Quran sendiri. Allah ya. Dalam ayat apa ni? Dalam ayat surah An-Nahl ayat 58. Allah berfirman, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Fa idza qara'tal Qur'ana fasta'iz billah." Minasyaitonirrajim. Fa idza qara'tal Qur'ana fasta'iz billah. Syaitonirrajim. Artinya apa itu? Maka apabila kamu hendak membaca Quran, ya, qara'ta, iqra, membaca Quran, fasta'iz billah, maka mintalah perlindungan kepada Allah. Minasyaitonir rajim, daripada syaitan yang direjam. Tuan-tuan, Quran ni ayat yang berkat, yang mengandungi sifat, yang menguatkan iman, ya, menguatkan iman kita, meletakkan akidah yang lurus. Pun kita kena minta lindung Allah. Kenapa? Begitulah syaitan akan menyerang kita dalam mana-mana arah. Depan, belakang, syama'il apa? Kanan kamu, ya, aiman atau syama apa? Kiri kamu. Diserang kita. Min baini aidihim, ya, depan kamu. Kemudian amanihim, an sama ilihim. Syaitan serang kita dari depan, kanan, kiri, belakang. Kata ulama lagi atas otak kita dia rosakkan, dia goda dari bawah. Minta maaf, ya, seolah-olah apa? Nafsu kita dia kacau. Begitulah syaitan. Sampai nak baca Quran pun Allah perintah kita untuk meminta perlindungan Allah. Kenapa? Karena syaitan akan datang kita untuk membuat kita apa dia? Rosak niat, mungkin ria dan sebagainya. Maka itulah Allah perintahkan untuk membaca Al-Quran dengan ta'awudz. Mulakan dengan ta'awudz, ya. Jadi ta'awudz ini Allah yang perintah. Maka itu a'udzubillah ini jangan tinggal dalam baca Quran. Cuma beza nanti ada dipelankan, ada dikuatkan. Dalam solat, dalam hadis cukup dengan a'udzubillah pada rakaat yang pertama saja sebelum baca Al-Fatihah. Yang kedua, tiga, empat tak payah. Sekali je, ya. Selepas baca apa tu? Doa istiftah, Allahu Akbar kabira, habis itu baru a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Dipelankan. Walaupun bacaan Fatihahnya jahar untuk maghrib, isya dan subuh. Tapi ta'awudz dipelankan. Tapi kalau bacaan sendiri atau bacaan tadarus, a'udzubillah boleh dikuatkan atau sama kuat dengan bacaan yang lain. Wallahu ta'ala alam. Kita padakan sampai sini dulu untuk kita ambil soalan. Kita cadangkan kalau boleh pukul 10 kita berhentilah, ya. Kita bagi soalan, betul? Ada soalan tak, Cik Salim?
Kita bagi ruang soalan. Sahabat-sahabat ada soalan ke? Muslimin, Muslimat, Tuan Haji Zaid, Puan Ila, Puan Iza, Sila. ada soalan ke? Puan Sharifah, semua okey ke? Semua okey ke? Kita cadang untuk 10 lah, biar jangan terlalu lama kan. Takut nanti lama sangat nanti ngantuk pula. Cuma saya kalau nak tambah boleh tambah, nak tambah baca boleh tambah baca. Ya. Muslimat ada soalan ke? Muslimat, ada soalan? Tuan Haji Zaid, ada soalan? Saya tak ada. Ada Puan Iza tak ada soalan Puan Ila? Puan Ila ada soalan ke? Puan Sharifah, ada soalan? Tuan Haji Zaid mungkin ada soalan. Ustaz, Tak Tuan ada. Haji Zaid. Tak ada. Tak ada Tak ada. Okey. Jelas Tuan ke Haji soalan? Zaid? Tuan Haji Zaid, soalan Tuan Haji Zaid. Mute. Tuan Haji Zaid punya mic mute. Tolong on mic. Mic on. Tuan Haji Zaid. Okey ke Tuan Haji Zaid? On mic. Ada soalan? Kita bagi ruang dulu. Sila. Sahabat yang lain. Tuan Karim ada soalan ke? Tuan Haji Zaid kalau nak tanya soalan, mic buka Mic buka. Saya tak ada, insyaAllah. Tak ada Okey. Tuan Salim ada soalan? Tuan Salim. Tuan Salim ada soalan tak? Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Cikgu ni? Ya, Cikgu. saya ada soalan tapi saya rasa tak ada kaitan dengan yang berkenaan dengan pengajian malam ni, tapi berkaitan dengan bahasa Arab. Saya pernah dengar ada seorang ustaz yang mengatakan Sayyidina itu tidak ada makna. Yang bermakna itu Sayyidina. Jadi kita tidak digalakkan sebut Sayyidina. Apa bahasa Ustaz? Terima kasih. Sayyid itu dalam apa namanya? Dalam bahasa Arab panggil Sayyid tu macam encik, tuan. Sayyid artinya tuan, pemimpin boleh, tuan boleh, ya baca. Cuma encik, Sayyid ya. Sayyidina artinya pemimpin kita atau yang kita jadikan macam guru kita, pemimpin kita. Biasa panggil tu ya. Cuma untuk dikatakan beza, asalnya Sayyid. Sayyid tu double tasydid pada ya, Sayyid bukan Sayyidi. Bukan Sayyid ya, bukan Sayyidi. Ya Sayyidi. Ya, di Arab suka tu sebut tu. Ya Sayyidi, nak tunjuk mana Nabi Muhammad lah. Wahai Tuhan gitu. Wahai Tuhan Muhammad, wahai Tuhan. Maksudnya sebut Nabi itu panggilan apa? Panggilan kehormatan apa? Macam itulah encik, ya encik, begitu. Sayyid, ya. Sayyid apa tu? Sin atas ya, sin atas sa, kemudian ada ya sabdu, baris bawah, ada dal, baris bawah. Sayyidi. Kalau pakai ya Sayyidi, misalnya betul. Pemimpin kami boleh, ya. Bos kami boleh, guru kami pun boleh, ya. Jadi boleh barang kepada kalau Nabi lebih banyak pada pemimpin kita lah, atau kita punya apa nih? Kita punya Rasul lah. Jadi Sayyidi ini diguna untuk apa nih? Orang-orang yang terhormat di depan kita. Umumnya apa? Orang umum lah, orang baik-baik, tetapi kepada Nabi khas, ya. Cumanya dia tidak untuk pada hadis-hadis yang sahih sebenarnya
kalimat sayyidina ini hanya digunakan di luar solat. Wallahu ta'ala alam, boleh cek nanti saya pada ustaz-ustaz, kalau tengok nanti yang ada di luar solat. Dalam solat, selalunya dia tidak pakai sayyidina. Ya. Tetapi ada yang pakai, ada, boleh. Nanti lihat rujukannya. Ya. Semuanya asalnya adalah digunakan di luar sembahyang. Ya. Sayyidina, pakai ya, sayyid, sayyid, ya, bukan say, bukan say, sayyidina. Ya. Wallahu ta'ala. Kalau perempuan, sayyidah, ya. Sayyidah, sayyidatina, sayyidah. Kalau laki-laki, sayyid, ya. Wallahu ta'ala alam. Jadi Saidina itu tidak ada makna betul lah Ustaz ya? Sayyidina, sayyi. Sabdukan dia. Bukan sayyidi, bukan sayyidi, ya. Sayyid, ya, sayyidina. Ya sayyidi, sayyidi. Nah, begitu. Tetapi begini, kebetulan boleh jadi begini ya. Karena dia panggilan biasa atau panggilan macam kita apa? Bahasa-basahan, betul tak? Bahasa-basahan itu cuma tuh. Bahasa umum, bahasa pasaran lah kita kata. Jadi karena ya itu, kan dalam istilah tajwid juga dia apa tuh? Huruf apa? Huruf yang terlepas suara ketika menyuarakannya. Jadi penekanan ya itu tak begitu nampak. Sehingga seorang nanti Said, akhirnya di Said. Tapi asal bacaan Sayyidi, Allah Ta'ala alam. Ada soalan? Ustaz, boleh saya tanya sikit? Sila. Saya ada dengar beberapa pendapat mengenai ta'awuz ni Ustaz. Ada setengah tempat yang diwajibkan membacanya. Ada setengah tempat diharuskan, ada setengah tempat disunatkan. Boleh tak tolong Ustaz berikan lebih pencerahan? Setengah tempat ni maksudnya setengah tempat baca Quran ke macam mana? Mungkin ada dalam bacaan-bacaan Quran ataupun hadis-hadis ke. Setengah tempat kita diwajibkan membacanya. Ta'awuz ni. Ada setengah tempat tu disunatkan dan ada setengah tempat tu diharuskan. Saya tak berapa faham tentang tu. Itulah setengah tempat ni tempat baca Quran ke, macam katakanlah begini. Di awal bacaan wajib atau di tengah bacaan sunat begitu. Bacaan ke atau pada mana-mana perbuatan? Saya tak gitu jelas soalan ni. Setengah tempat tu, tempat apa? Tempat apa ni? Tempat. Kalau bacaan dalam ke? Quran ada Ustaz? Kalau dalam Dalam Al-Quran, dalam bacaan Al-Quran? Dalam Al-Quran yang betul-betul menggunakan a'udzubillah, tidak bismillah. Pada surah apa tu? Surah Taubat. At-Taubah atau Baro'ah ya. Surah Al-Baro'ah. Itu digunakan a'udzubillah saja. Tapi tempat-tempat yang lain kita boleh guna a'udzubillah dan bismillah. Awal bacaan. Tetapi di tengah-tengah bacaan, di tengah surah katakan 80 daripada Al-Baqarah. Awal pada ayat 80. Nah, biasanya kita gunakan a'udzubillah saja. Tetapi tidak salah dengan ditambahkan bismillah. Tapi asalnya a'udzubillah saja. A'udzubillah terus ayat gitu ya. Tetapi saya masih suka bawa a'udzubillah dan bismillah. Untuk apa? Untuk pengajaran dan keberkatan. Ya. Karena Nabi kata, siapa yang tidak memulakan perbuatan yang baik dengan bismillah, bahwa aqta, maka dia akan terputus pada keberkatan. Jadi kita boleh baca. Tetapi asalnya kalau di tengah-tengah surah cukup memadai dengan a'udzubillah. Gitu. Jadi wajib itu saya tak pasti ya. Karena sini kalimatnya fa idza qara'ta. Apabila kau nak baca, qara'ta artinya engkau akan baca atau kau telah baca Quran, nak baca Quran, qara'ta, bukan iqra ya. Iqra Al-Quran. Dita'awudz satu hal ya. Dikata qara'ta aja. Nah, gitu. Jadi kalimat ini kalimat apa nih? Bukan kalimat amar, perintah. Maka itu hukumnya apa? Kebanyakan sunnah membaca ta'awudz. Wallahu ta'ala a'lam. Soalan. Terima kasih Ustaz. Sama. Sila. Habis dah? Kita bagi ruang dulu. Ada soalan? Tuan Haji Salim? Ada soalan ke? Kita bagi ruang. Ustaz, kalau kita tengok ada adab membaca Al-Quran ni, pertama ikhlaskan niat tu kan? Ya. Jadi, bila kita baca ni mungkin peringkat awal tu kita ikhlaskan niat kita.
Tapi bila kita baca-baca, bila kita sedang membaca tu kadang-kadang ada juga lintasan-lintasan. Jadi apa yang sepatutnya kita buat untuk kita terus berada dalam mengikhlaskan niat tu. Kalau ada lintasan-lintasan, macam ada perasaan-perasaan. Ustaz. Baik. Sama dengan apalah solat kan. Solat tu kita dah sampai sebut lagi. Usalli fardhu maghribi. Sebut lagi kan. Untuk meletakkan, kuatkan niat tu. Ya. Pun di tengah-tengah sembahyang pun ada gangguan tak? Ada gangguan. Betul tak? Kadang terpandang lain, kadang terlihat lain, kadang terfikir lain. Macam-macam lah. Ya. Lebih kurang sama lah kan. Dan gangguan dalam sembahyang tu lagi teruk lah. Baca Quran pun lebih kurang sama. Walaupun kita dah niat pun, gangguan tu ada aja. Maka sebahagian ulama balikkan balik. Ya. Maka itu ada kadang-kadang terbaca-baca dia terganggu, auzubillah dia ulang, auzubillah balik. Maksudnya dia minta syaitan dia, Allah jawabkan pada syaitan, dia anggap tu syaitan ganggu kan. Baca auzubillah balik supaya jangan terganggu lah tu, ya. Tapi sekiranya kalau kita terganggu, kita balikkan balik. Ya, atau balik itu mantu, kita fokus balik. Ya, kita baca balik fokus. Maka itulah kita disunahkan selalunya dalam sembahyang pun, lepas sembahyang macam apa? Astagfirullah. Untuk minta ampun di atas segala gangguan di tengah-tengah tu. Betul tak? Dan biasanya niat ini yang cantiknya apa? Dikawinkan dengan khusyuk. Khusyuk ni untuk blok gangguan tu. Khusyuk ni apa? Untuk blok gangguan. Faham tak? Khusyuk. Apa khusyuk tu? Fokus. Ya, kita ingat betul-betul sedang berdepan dengan Allah. Kita ingat betul-betul sedang komunikasi dengan Allah. Membaca Quran ni adalah pahalanya atau ketinggian derajatnya lebih utama daripada yang lainnya selepas solat. Solat paling utama. Nomor 2 ibadah Quran. Kenapa? Di sana ada sedekah, di sana ada ilmu, di sana ada apa lagi? Hudan, semua ada di sana. Ya, sana ada. Bahkan kita boleh lagi dalam sebagian pandangan mensedekahkan bacaan kita kepada pihak lain, mak ayah kita ke, betul tak? Nah, itu sampai begitu sekali. Jadi karena dia tinggi sangat. Maka itu pun godaannya pun besar. Maka itu Nabi kata, Allah kata apa? Ta'awudz dulu. Pun ada juga patah balik. Jadi yang menguatkan itu adalah khusyuk. Sehingga dalam mazhab Syafi'i sendiri pun, kalau itu memang kita terganggu sangat, maksudnya tak stable, nak sembahyang ni. Katakanlah berceladu fikiran, anak begini, isteri begitu, anak begini, kerjaan nak ada masalah, nak pecat kita ke atau nak buang kita ke, terganggu sangat. Syafi'i sekurang-kurangnya khusyuk itu, khusyuk ni apa ni? Untuk menguatkan niat tadi itu. Khusyuk ni apa ni? Untuk menstabilkan niat. Biar daripada awal sampai hujung karena Allah. Tapi itu ganggu juga. Khusyuk itu rosak kan? Sekurang-kurangnya kata ulama atau Ibrahim Syafi'i, letakkan khusyuk itu di awal sembahyang dengan di akhir sembahyang. Paling kurang kita khusyuk di awal waktu takbir niat tu, betul-betul kita menyerah sama Allah, ingat kebesarannya, kita paling kecil, paling lemah, dan kita nak tunduk kepada yang maha besar. Ketika itu khusyuk kita. Yang kedua, tengah-tengah ganggu, paling kurang nak salam tu. Salam tu kita betul-betul balikkan kita punya khusyuk supaya niat jangan putus, bersambung. Itu paling kurang. Tengah-tengah biar. Ganggu, fokus balik. Ganggu, fokus balik. Lebih kurang Quran begitulah. Quran ini terganggu kan perasaan tu, atau mungkin sedang baca-baca orang pandang lain, atau tengok orang geleng kepala sedapnya bicara. Taib misalkan. Kita pun dari terangkat hati kita kan. Terangkat benda tu. Taib. Sedap tu. Jadi kita patah balik. Fokus balik. Ya, kenapa? Karena Allah. Dan sekurang-kurangnya nanti kita akan khusyukkan pada waktu awal tu, niat tu, dan pada akhir tu. Akhir bacaan tu. Maka itu lepas tu kita juga boleh istighfar. Ya. Quran tu istighfar sama Allah. Minta supaya jangan sampai bacaan kita mendatangkan dosa. Dikarenakan rusaknya kita punya apa tadi? Khusyuk tadi. Ya, fokus tadi. Terganggu tadi. Wallahu ta'ala alam. Lebih kurang begitu. Ya. Patah balik. Kemudian di hujung tu betul-betul balikkan niat tu. Selepas tu istighfar kepada Allah. Untuk apa? Untuk jangan sampai bacaan yang kita niatkan pahala malah sebaliknya mendatangkan dosa. Wallahu ta'ala alam. Soalan. Ada soalan lagi? Kita bagi ruang. Sila. Ada soalan? Yang lain? Kita bagi ruang.
Cukup? Ustaz Salim, cukup? Ada lagi yang lain? Cikgu Salman, cukup? Ada yang lain? Kita bagi ruang. Sila. Okey Ustaz, nampak tak ada soalan daripada sahabat-sahabat. Tuan Haji Zahid tak ada soalan Tuan Cik Aslan kita, Cik Karim kita pun tak ada soalan. Ya. Jadi kita Puan adakan Sharifah ada soalan lagi ke? Tak ada. Sila. Tak ada Tak ada. Terima kasih. Okey Ustaz. Tak ada soalan Ustaz. Baik, saya ni mohon maaf atas segala kekurangan yang ada. InsyaAllah kita akan baiki pelan-pelan dan mungkin beginilah yang kita rasa yang terbaik untuk masa ini. Mudah-mudahan kita sama-sama berdoa, satu hari kita dapat berkumpul balik. Cuma saya nak minta tolong sama tuan-tuan dalam keadaan seperti ini. Ya. Sekarang banyak isu tentang kenapa tak sembahyang berjemaah ke masjid apa semua. Ingat tak? Perasan betul? Macam-macam isu lah kan, pandangan ni pandangan tu. Hadirin, saya nak minta tolong sama kita. Kita ni orang awam yang tidak punya banyak ilmu dan kefahaman. Yang lebih penting kita tidak kuasa hari ini. Tak ada kuasa merintah. Kita dah serahkan kepada ulama kita. Pemerintah kita yang Islam. Tuan-tuan, tolong janganlah kita ambil komen-komen yang seolah-olah berseberangan dengan kerajaan kita. Menuntut mereka untuk buka begini buka. Mari kita yakinkan apa yang mereka lakukan adalah untuk kebaikan diri kita. Supaya apa? Supaya bimbang nanti kalau kita selalu berseberangan dengan keadaan. Selalu kita hujat, kenapa di gini begini tak buka. Hadirin, nanti kita akan menimbulkan fitnah. Apa itu? Perpecahan. Allah suruh kita untuk menjaga agama kita dengan baik. Ya, i'tisam, berpegang teguh. Tapi ingat, jangan sampai kekuatan kita untuk agama kita merosakkan perpecahan. Menimbulkan perpecahan di antara kita. Allah larang. Ya. Maka Allah suruh kata apa? Wa'tasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu. Ingat tuan-tuan, wala tafarraqu. Dan berpegang teguhlah kamu kepada agama kamu. Kita nak sangat sembahyang berjemaah ni, tapi sampai hari ini belum lagi dapat keputusan yang baik atau dapat sabar tuan-tuan. Jangan timbulkan isu. Kenapa? Bimbang nanti yang hujung kita rosakkan. Wal tafarraqu. Berlaku, kita berpecah. Bila kita berpecah, na'udzubillah, tsumma na'udzubillah, takut nanti pihak ketiga, orang yang bukan Islam, akan menjadikan ini momentum untuk memecah belah kita lagi luas. Maka akhirnya kita akan makin jauh daripada kebenaran. Maka itu bersabar tuan-tuan, jangan timbulkan isu, ikutlah apa yang pemerintah buat ni, tak boleh, sabar-sabar. Ingat, kita disuruh jangan berpecah pada awal ayat. Suruh pegang awal ayat. Ujung ayat jangan pecah. Mana utama? Ulama kata yang utama ialah jangan timbul perpecahan. Kerana komen kita yang tak betul menimbulkan perdebatan nanti. Debat sana, debat sini. Betul tak? Tak sini. Akibatnya apa? Pecahlah. Maka itulah Allah tutup dengan apa? Jangan berpecah belah. Wal tafarraqu. Tidak berpecah belah ini atau menjaga jangan berpecah belah ini lebih utama daripada kita nakkan sangat berpegang kepada agama kita. Hadirin, saya mohon banyak-banyak supaya jangan sampai ada pihak yang lain, pihak ketiga nanti menjadikan apa ini isu yang lebih besar, melaga-laga kita dengan sepolan, kita dengan sepolan, ya, antara ulama, antara begini, jangan tuan-tuan. Mohon banyak-banyak, jagalah adab kita kepada pemerintah kita, sahabat kita, imam kita, dan jangan timbulkan perbalahan yang tinggi. Kalaupun betul, kita diam-diam saja. Kenapa? Tetap ada ilmu. Kalau betul pun kita punya kuasa, maka kita doa. Yang terbaik bagi saya ialah hari ini banyakkan berdoa. Semoga Allah berikan hidayah dan untuk terdapat sembahyang balik ke masjid sebagaimana biasa. Wallahu ta'ala alam, mudah-mudahan memberikan ingatan yang baik untuk saudara tuan-tuan demi untuk menyelamatkan kita semua dari macam-macam fitnah yang berlaku, yang semakin banyak semakin fitnah makin berlaku. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus solihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr walhamdulillahi alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ustaz. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Sama. Ustaz. Nanti Ustaz. Sama kasih. Assalamualaikum. Salam. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا علمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لنا حجة اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا علمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لنا حجة اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا علمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لنا حجة